Okey, so untuk video yang seterusnya adalah EOQ. Okey, apa dia EOQ ni? Okey, Economic Order Quantity. Okey, Economic Order Quantity ni adalah, kalau awak tengok sini, that minimize the total holding cost and ordering cost. Maksud dia mengurangkan kos yang kita pegang dan juga maksudnya kita pegang bahan mentah tu dan juga kos untuk kita membuat pesanan kepada bahan mentah yang kita simpan, yang kita gunakan. Okay. So, EOQ also known as Optimal Reorder Quantity. So, maksudnya, berapakah kuantiti yang patut kita buat pesanan, kita order semula. Okay, sebab kita tak nak bahan mentah kita terlebih ataupun terkurang. Kalau bahan mentah kita terkurang, kita tak boleh nak keluarkan barang. Kalau bahan kita terlebih pula, dia akan jadi pembaziran. Sebab bahan mentah tu akan jadi rosak. Jadi, kita kena kira EOQ ni. Sebab apa? Sebab kita nak cari berapa reorder quantity yang optimum, yang sepatutnya kita pesan supaya tak terlebih dan tak terkurang. Okey, so kita tengok terus pada formula ini. Okey, awak boleh bacalah yang seterusnya, apa yang diceritakan di sini. Okey, so kalau kita tengok di sini, two most important category of inventory cost are ordering cost and carrying cost. Okay, kalau kita tengok sini, ordering cost are costs that are incurred on obtaining additional inventories. So, bila kita nak pesan barang, berapa kos yang terlibat? Itu adalah ordering cost. They include the communicating, the order, transportation cost, and etc. lah. Okay, macam mana kita nak pesan tu ada dia punya cost. Transport untuk kita pesan barang, ambil barang dan sebagainya, itu pun cost. Carrying cost pula represent cost incurred on holding inventory in hand. Maksudnya, bila kita simpan bahan mentah tu, apa kos yang terlibat? Okay, contohnya bahan mentah kita ada dalam store kan. Jadi, kos dia bagi contoh sini, storage cost. So, kita nak simpan bahan tu, kena ada kos untuk simpanan. Iaitu berapa sewa kita nak bayar gudang. Okay, spoilage cost and etc. lah. Okay, so ada dua kos yang terlibat dalam EOQ. Okay, kita tengok formula EOQ. Kalau EOQ ni, kita adalah optimum. Kita nak kira berapa optimum reorder level. Ingat, EOQ ni optimum reorder level. Berapa kita nak tempah. Okay, contohnya 2000 unit. Ini contoh. So, 2000 unit je kita boleh tempah supaya bahan mentah tak terlebih dan terkurang. Okay, ini formula dia. Punca kuasa 2 CO. Okay, 2 darab CO darab D bahagi CS. Okay, ingat, 2 darab CO darab D bahagi CS. Okay, CO ni apa? Iaitu cost of placing and receiving per order. Okay, ataupun kita panggil ordering cost lah. Okay, CO. D, total demand. Okay, untuk setahun. Berapa bahan mentah untuk setahun yang kita perlukan. Okay, untuk D ni lah. CS, carrying cost. Iaitu berapa cost yang kita perlu untuk simpan bahan mentah. So, ingat 2 darab CO darab D darab bahagi CS. Okay, 2 darab ordering cost darab demand bahagi carrying cost. Okay, ini macam mana kalau kita nak kira annual ordering cost? Okay, kalau annual ordering cost, ini bukan dalam formula EOQ. On annual ordering cost pula, yang awak perlu kira adalah CO darab D bahagi Q. CO adalah cost per order, berapa cost untuk satu order. Darab demand per annum, berapa demand setahun, bahagi quantity of order size. So, berapa quantity yang kita nak order. Okay, ini dia bagi dalam soalan lah, awak just masukkan saja. Okay, annual carrying cost pula adalah, okay, holding cost, storage cost samalah CS ni, iaitu CS, okay, iaitu carrying cost, darab quantity bahagi 2. Quantity bahagi 2, darab carrying cost. Okay, and then CPU, cost of storage per unit. Ni pun dia bagi dalam soalan lah, berapa cost of storage per unit, awak masuk darab sini. And then, awak akan dapat CS lah. So, nak dapatkan total cost adalah untuk setahun, kita ambil, kita dapat tadi CO, darab tambah dengan CS. Okay, CO tambah CS. So, dapat total cost. Okay, ini kalau dia minta lah total cost. Okay, awak kena cari annual ordering cost, annual carrying cost. So, dapat total cost. Okay, so ingat lah. Kita tengok example pula. So, example 3.4. Okay, XYZ is involved in manufacturing of household product. The cost per order for product is 400. Ya, cost per order. Okay. Cost per order maksudnya ordering cost lah, 400. And the carrying cost is 10 per unit per annum. Okay, ini per unit.
Okay, the company has a demand of 2,000 unit per month. Okay, so demand 2,000 unit per month. Per month. Okay, kita nak demand ingat annually kan. Tengok sini demand. Okay, per annum. Require in a year. So, EOQ buat dia punya formula punca kuasa 2COD bahagi CS. Ingat formula ni wajib ingat. Okay, so kita buat punca kuasa. Okay, 2 darab 400. CO tadi ni. Ordering cost 400 darab D. Demand ingat untuk annual. So, dia bagi per month. So, awak darab 12. So, bahagi dengan CS, carrying cost, per unit, per annum. Okay, untuk setahun. Okay, per tahun lah. So, setahun dia dah bagi dah. Okay, iaitu 10. Okay, jadi apa yang kita perlu buat adalah, okay, awak tekan kalkulator. Ini saya tak belajar kot lah. Okay, so tekan kalkulator dan awak akan dapat nilai ini. Okay, so ingatlah tekan kalkulator, make sure you dapatkan 2 darab 400 darab 2,000 darab 12 bahagi 10 and then punca kuasa. Jangan lupa punca kuasa. So, dapat unit dia. Okay, unit kalau dapat puluhan, awak bulatkan lah. Okay, unit tak boleh ada point lah. Okay, and then dia minta the number of order required per year. So, the number of order required per year. So, kita ambil setahun tadi kan. Setahun 2,000 darab 12. So, dapat 24,000 unit. Okay, permintaan. Demand setahun. Bahagi dengan unit yang kita sepatutnya pesan. EOQ. So, bagi EOQ, so dapat 17 kali kita kena order. Okay, ingatlah, kita kena order sebanyak 17 kali. Sekali order, 1,386 unit. Okay, untuk barang kita. Ingatlah, untuk setahun tu, kita kena order 17 kali. Sekali order, 1,386 unit. Okay, ikutlah nak order berapa banyak kali. Ikutlah nak order pada berapa bulan pun. Tapi sekali kita order 136 unit. Untuk 17 kali order setahun. So, EOQ ni menunjukkan berapakah kita perlu order untuk dapatkan bahan mentah yang optimal. Okey, dan kita nak tengok stock level pula. Stock level ni apa dia? Iaitu dalam store kita. Okay, kita nak tengok stock level kita. Okay, contohnya di sinilah. Okay, contohnya semua ni lah. Okay, dalam store kita tu, bayangkan store. Okay, berapa reorder level? Maksudnya, berapa yang kita nak order? Okay, setiap kali kita nak pergi order, berapa amount dia? Okay, itu reorder level lah. Okay, and then maximum stock level. So, dalam kita punya store tu, berapa maximum stock yang perlu ada? Okay, kita kena kira siap-siap lah. Okay, sebab apa? Kalau tengok di sini, okay, kita kena maximum stock level is to avoid overstocking or wastage. Okay, so kita tengok maksimum. So, maksimum kita kena stop lah. Jangan order dah. Okay, kalau kita kira maksimum kita adalah 2,000. So, sampai 2,000, kita tak boleh. Awak kira, awak pergi masuk store. Awak kira stok semua dapat 2,000. Okay, dalam store. So, jangan order dah lah. Sebab dia dah maksimum stock level. Kalau kita order lagi, maksudnya dia akan jadi terlebih. Okay, so itu yang kita buat lah. Okay, then kita tengok minimum stock level. So, berapa minimum stock level ni adalah untuk kita kira kalau dia minimum tu, maksudnya kena start order dah lah. Okay, kalau kita tak order, dia akan jadi kurang bahan mentah. So, kita kena start order kalau minimum stock level. Average stock level pula adalah berapa di tengah-tengah. Okay, so berapa amount di tengah-tengah kita boleh order ataupun kita tak order lah. Tapi kalau minimum stock level, kita wajib order yang baru. Kalau average stock level, nak order pun boleh, tak order pun tak apa lagi. Sebab dia di tengah-tengah lah. So, kita kena berhati-hati. Supaya dia tak jadi minimum atau maksimum. Okay, stock turnover ratio. Ini pula adalah, iaitu, berapa pusing ganti stok. Okay, yang kita perlu order. Okay, so maksudnya perubahan dalam store kita tu berapa banyak kali. Okay, so ini yang kita akan guna formula lah. So, formula-formula dia ingat, awak kena hafal. Okay, reorder level, maximum usage, darab maximum, reorder period. Ini semua dia bagilah dalam soalan. Okay, sama juga maximum stock level. Okay, reorder level, tambah ROQ, tolak minimum usage, darab minimum reorder level. Okay, ROQ, berapa reorder quantity. Okay, ROQ ni reorder quantity lah. Yang kita dapat kat atas ni. Reorder level ni. Okay, so ini kita masuk sini lah.
Okay, minimum stock level pula. Minimum stock level, reorder level. Okay, yang kita dapat tadi kat atas ni. Okay, tolak average usage. Okay, ini dibagi dalam soalan. Darab average reorder level. Ini pun dalam soalan lah. Awak kena kira nanti. Okay, ni average stock level. Maximum stock level dalam soalan. Tambah minimum stock level bahagi 2. Senang lah. Atau awak boleh guna formula kedua lah. Okay, better guna formula pertama lagi senang. Okay, minimum stock level tambah 1/2 darab reorder quantity. Reorder quantity ni ya, yang atas ni kita dapat tadi. Reorder level ni. Okay, reorder level adalah reorder quantity. Okay, and then kita ada stock turnover ratio. Sama juga formula dia. Cost of material used during period. Ni dia bagi dalam soalan. Average stock material held during a period. Macam mana nak kira average stock held during a period? Opening stock tambah closing stock bahagi 2. So, dapat ni lah. Okay, opening stock tambah closing stock bahagi 2 dapat yang ini. Okay, dan you bahagi, you dapatlah stock turnover ratio. Dia ada 3 formula. Formula kedua pula, cost of material used during period. 1/2 dalam kurungan maximum stock level tambah minimum stock level. Boleh guna juga. Okay, so awak kena tengok soalan lah. Soalan bagi apa? Kadang-kadang soalan tak bagi opening stock, closing stock. Soalan bagi maximum dengan minimum stock level. So, awak kena guna formula kedua. Formula ketiga pula, 1/2 reorder quantity bahagi minimum stock level. Okay, 1/2 reorder quantity. So, reorder quantity yang atas ni lah. Nombor 1. Minimum stock level yang ni nombor 3. Maximum stock level nombor 2. Okay, masukkan kat sini lah. So, 1/2. Okay, maximum dengan minimum stock level ni dekat sini yang awak cari tadi. Okay, so awak boleh dapat lah. So, ada 3 formula. So, guna mana satu pun tak apa. Okay, bergantung kepada soalan lah. Soalan bagi yang macam mana. Okay. Now, kita tengok pula pada example 3.5. Okay, example 3.5 ni ada pembetulan. Okay, tengok betul-betul pembetulan. So, buat pembetulan dekat buku masing-masing. Okay, so dengar. So, ingat video lecture ni, kita boleh stop, boleh pause, boleh rewind. Kalau awak tak faham, rewind banyak-banyak kali supaya awak faham. Okay. So, dengar sikit, stop. Dengar sikit, stop. Jangan tengok macam tengok movie. Make sure ada buku kat depan, ada calculator, ada pen, kertas, okay, supaya awak boleh conteng. Ingat, ini bukan video movie ya. Ini video lecture. Okay,